Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar para penonton sekalian? Alhamdulillah, bertemu lagi kita dalam channel ini, iaitu channel Kisah Seramku. Seperti biasa, saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada anda semua yang sudi untuk like, subscribe, kemudian buat komen-komen yang membina, ya, kemudian share cerita ini kepada rakan-rakan anda. Ya, semoga anda sentiasa panjang umur, murah rezeki, diberi kesihatan yang bagus dan terhindar daripada segala gangguan makhluk halus di kalangan jin dan syaitan. Ya, terima kasih banyak-banyak saya ucapkan. Kali ini kita akan menceritakan kisah seram. Yang mana kisah seram ini saya dapat daripada seorang penggali kubur, ya, yang namanya dia minta rahsiakanlah, tapi saya bagi namanya sebagai nama samaran Hilmi untuk memudahkan saya menceritakannya. Ya, namanya Hilmi. Jadi cerita ini sebenarnya pengalaman Encik Hilmi ni sebagai penggali kubur sudah lama. Cerita ini sudah lama dia alami, ya. Tapi baru dia cerita pada saya beberapa hari yang lepas, dan saya kutip pengalaman itu untuk saya masukkan dalam cerita kali ini. Pengalaman seseorang, ya, penggali kubur yang menyeramkan. Untuk tahu cerita selanjutnya, saksikan video ini sehingga selesai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qur rabbi a'udzu bika min hamadatisy syayatin. Wa'udzu bika rabbi ayyahdurun. Dan katakanlah, wahai Tuhanku, aku berlindung kepadamu dari hasutan syaitan-syaitan, dan aku berlindung kepadamu, wahai Tuhanku, supaya syaitan-syaitan itu tidak menghampiri. Alhamdulillah, kata Encik Hilmi, kisah ini sudah lama berlaku, iaitu pada tahun 1998 yang lalu, ya. 1998, sekarang 2024, agak-agak berapa tahun ya. Dan katanya sekarang Encik Hilmi umurnya pun sudah sampai 54 tahun, dan waktu itu umurnya baru dekat 30-an lah. 30-an dia masih gagah lagi, ya, masih gagah sebagai seorang penggali kubur. Katanya peringkat awal dia ni bukanlah seorang penggali kubur, sebab dia jadi penggali kubur ni kerana ikut dengan pakciknya, ya, membantu pakciknya. Itu ketika mana pakciknya tiba-tiba emergency, ada orang meninggal dunia, yang mana orang yang meninggal dunia itu tak mau menunggu lama, dia mau malam tu juga dikebumikan. Jadi ketika malam, kawan-kawan pakcik Hilmi ini tidak ada, ya, tidak ada. Terpaksalah Hilmi dipanggil oleh pakciknya untuk membantunya menggali kubur. Disitulah bermulanya Hilmi terjebaklah ataupun terjadilah pada dirinya sebagai seorang penggali kubur. Apabila pakciknya meninggal dunia, maka Hilmi lah yang menggantikan tugas pakciknya itu. Katanya pendapatan penggali kubur ini taklah banyak sangat, tapi bolehlah menampung hidupnya sekeluarga, ya. Jadi kemudian Hilmi ceritakan, saya tanya apakah pengalaman-pengalamannya yang seram-seram ketika dia menggali kubur. Maka Hilmi ceritakan satu persatu, ya. Ada pengalaman yang seram, ada pengalaman yang cantik, ada pengalaman yang indah. Saya tanyakan pada Hilmi, pengalaman yang cantik indah itu apa? Kata Hilmi, pengalaman yang cantik dan indah itu adalah pengalaman ketika mana dia menggali kubur, dan kubur telah digali, tetapi kubur itu jadi seolah-olah bercahaya. Dia pun heran. Sedangkan waktu itu mendung, cuaca mendung, petang tu, tapi kubur tu seperti ada lampu di dalamnya. Lampunya pula lain daripada lain, dia kata. Ini dia kata indah. Jadi dia pun peliklah, dia tanyakan kawan-kawannya pun mengiyakan. Memang sebenar cahaya itu datang dari tanah kubur, dari dalam kubur itu. Kemudian setelah itu, apabila jenazah dibawa, ya, jenazah dibawa ke tanah perkuburan, dan Hilmi jugalah yang mengaturnya,
jenazah itu terus menimbus tanah itu, didapati jenazah itu sangat wangi, kata Helmi. Wangi sangat. Wanginya pula bukan wangi seperti wangi minyak atar ke minyak wangi yang ada di dunia ini. Dia kata wangi itu wangi yang tidak pernah dia hidu lah, wangi itu, kata Helmi. Inilah pengalaman yang dia indah dan cantik. Dan kes-kes begini banyak dia alami, ya, banyak dia alami. Dia kata sejak dia menggali kubur, daripada umurnya 30 tahun sampailah hari ini, ya, menggali kubur, banyak yang dialami yang jenazah wangi. Ya. Jadi bila dia tanya dengan ustaz-ustaz yang tahu kenapa wangi, kata ustaz itu ini mungkin yang meninggal ini orang baik lah, orang baik, orang yang beramal ibadah, orang yang rajin baca Quran, orang yang hafal surah Sajadah dan macam-macam lah, orang yang rajin berzikir. Kata Helmi menceritakan. Selanjutnya saya minta Encik Helmi ceritakan satu kisah seram yang dialaminya untuk saya masukkan dalam channel YouTube saya. Saya kata kisah seramku, ya. Maka Helmi pun menceritakanlah satu sahaja kisah seram yang dia alami sepanjang dia menjadi penggali kubur. Yang sebenarnya banyak cerita seramnya, tapi saya minta satu saja. Cerita ini sangat menyenyak hati tetapi menakutkan, menyeramkan, ya. Katanya pernah satu kisah, katanya dia menggali kubur. Dia menggali kubur ni bukan dia seorang, dengan beberapa orang rakannya lah menggali kubur. Jadi keluarga si arwah yang meninggal ni telah menghubungi mereka sekitar pukul 8 pagi untuk menyiapkan kubur lah untuk arwah yang akan datang. Maka dia dan sahabatnya pun, ya, menggalilah kubur, ya. Ketika mereka mencari kubur untuk arwah yang akan dibawa tu, mereka nampak tanah perkuburan tu entah macam mana mereka ataupun mereka ni tiba-tiba terdorong ke satu arah sudut tanah perkuburan yang masih kosong. Yang sebenarnya masih banyak kosong di tempat tu, tapi entah kenapa di tempat tu. Maka mereka pun menggalilah. Mereka Helmi menggali dan sahabatnya, Masya Allah, kata Helmi, tanah perkuburan yang mereka gali sangat busuk, ya, busuk sangat, sampai mereka memakai mask lah tutup hidung. Dia kata sepanjang saya menggali kubur saya tak pernah pakai mask. Dia pakai mask, ya. Ada kawan-kawannya yang tahan, mungkin hidungnya sudah lali tak pakai mask, tapi dia tak tahan sebab kalau dia tak pakai mask dia nak termuntah, tersangat bau, seperti ada bau bangkai di tanah tu. Tanah tu berair. Bila mereka gali, berair, sampailah dalam lebih kurang 6 atau 7 kaki, katanya masih lagi berair. Sehinggalah mereka ambil pencedok baldi untuk buang air tu, tapi air tu tak pernah kering-kering. Dah sejam mereka buang air tu, air tak pernah kering. Air tak pernah kering-kering hingga kan air tu sampai ke buku lali dalamnya, ya, sampai buku lali. Jadi Helmi dan sahabat-sahabat lain rasa macam susah hatilah. Susah hati bukan apa, takut nanti keluarga si jenazah itu akan marah ke, kan, nanti kenapa ni tanah kubur ni berair, macam tu. Tapi ialah mereka dah usaha, kan, air tu seperti tanah kubur tu seperti ada mata air yang tak boleh kering. Tak apalah, dia kata kita akan usahakan, kita mintalah apa ni Tuan punya arwah yang meninggal ni, keluarganya redalah dengan apa yang berlaku, kan. Lebih kurang 3 jam selepas itu datanglah jenazah dengan rombongannya. Tapi jenazah yang datang ini dibawa oleh keranda ben jenazah yang datang ni tidak ramai orang, cuma ada satu ben jenazah dan ada satu kereta peloton saga, itu saja. Peloton saga itu pula memuat 4 orang, ya, memuatkan 4 orang termasuk seorang imam.
Itu yang menyebabkan Hilmi heran, kenapa ni? Apa yang terjadi? Biasa ikut pengalaman Hilmi, kalau ada orang meninggal dunia, ramai yang datang ni. Okey, pendek cerita, diangkatlah jenazah itu, diusunglah jenazah itu oleh keluarganya yang 3 orang, termasuk 2 orang pemandu band jenazah ini. 5 orang semua. Tapi berat sangat jenazah itu. Berat. Ya. Jenazah itu bukan mereka tak boleh angkat, boleh, tapi seakan-akan mereka terhayang-hayang mengangkat, seperti mereka mengangkat seekor gajah lah di atas keranda mayat itu. Akhirnya dipanggillah mereka berempat ini menggali kubur untuk membantu. Itu pun kata Hilmi masih berat, ya Allah, berat sangat. Apalah jenazah ni, kata Hilmi lah hatinya, mungkin jenazah ni besar ni, mungkin gemuk ni, besar ni, ya. Tak apalah, kata Hilmi, bawa saya lah sampai dekat tanah perkuburan, ya, tanah perkuburan yang dah digali itu. Diletaklah perlahan-lahan keranda itu di tepi, ya. Tetapi bila sampai keranda itu, ya, bertemu dengan kubur yang telah digali, ya Allah, bertembunglah 2 bau yang sangat busuk. Bau daripada tanah kubur yang digali tadi memang bau lumpur, ya, bau lumpur bercampur dengan bau yang macam bau bangkai, ya, air pun tak boleh kering. Badan Hilmi pun dah bau lah, sebab kesan daripada tanah kubur tu, ditambah lagi dengan bau mayat tu, Masya Allah. Jadi Hilmi pun bertanya lah, minta maaf Tuan, kata ayah pada arwah ni nak tanya, dalam keadaan dia takut jugalah kan, minta maaf. Dia kata minta maaf banyak-banyak, ni tanah kubur yang kami gali ini berair Tuan. Kami dah cuba berapa jam untuk membuang airnya, tapi sama juga, air tu tak boleh kering-kering. Tuan lihatlah, ayah arwah ini fikir Hilmi akan marah pada mereka semua. Tetapi Alhamdulillah, kata Hilmi, tidak marah ayahnya, bahkan cuma diam sahaja, diam, sedih dan menitiskan air mata. Lantas Hilmi pun memberanikan diri, Tuan, boleh tanya sikit, berapa lama sudah arwah ni meninggal? Kata ayah arwah, tak lama cik, baru semalam. Kata Hilmi dalam hati, Masya Allah, tapi bau sangat. Soal bau tu Hilmi tak ceritalah kepada ayah arwah, takut menyinggung perasaan. Tetapi bau yang sangat busuk-busuk, tanah perkuburan itu, busuk lagi jenazah itu, Masya Allah, ya. Maka diaturlah pengkebumian. Terpaksa jugalah Hilmi dan rakan-rakannya menyambut di bawah 3 orang, dan di atas satu rakan Hilmi dan juga keluarga itu menurunkan jenazah, ya. Dah turunkan, ya Allah, hampir saja Hilmi terjatuh dengan korban, kerana berat sangat, ya, jenazah itu. Ya, terpaksalah diambil tali untuk penyokong. Tali itu macam tali kita menurunkan barang tu, penyokong supaya jenazah itu tidak terus jatuh ke bawah, tapi dia akan turun perlahan-lahan. Alhamdulillah selamat dimasukkan ke liang lahat dan dibukalah kain kapan kain kapan di wajah jenazah. Biasa kalau orang mengkebumikan jenazah ni memang kain kapan tu akan dibuka bahagian muka ni, ya, untuk dia nampak tanah lah, begitulah. Kemudian ditaruhlah tanah, dibuat bulatan, dibuat bantal di kepala, di pinggang, di kaki, begitu. Tapi bila Hilmi buka muka jenazah, ya Allah, sekali lagi Hilmi terkejut karena muka jenazah itu, Masya Allah. Kata Hilmi, cerita ni bukanlah untuk mengaibkan arwah, tidak, tapi sebagai suri tauladan kita lah, kata Hilmi, supaya kita dapat satu keinsapan, ya. Berulat dah, seolah-olah jenazah ni sudah mati lebih kurang seminggu, berulat. Masya Allah, cepat-cepat Hilmi letak dan diletaklah papan liang lahat tu, dan kemudian ditimbuslah, dikebumikan. Tapi bau tu masih ada lagi, tak hilang. Dalam hati Hilmi, selepas saja ni dia akan pulang mandi bersabun berwangi-wangi lah, kata Hilmi lah. Kawannya pun begitu juga, dah timbus semua.
imam yang datang. Imam pun biasanya kalau ikutlah, imam ni akan membaca talqin yang panjang selesai kepada siapa yang meninggal dunia. Tetapi imam kali ini tidak. Setelah ditanam, dia cuma berdoa saja ringkas, doa ringkas berdiri, kemudian pulang. Ketika pulang tu saya sempat kejar imam. Tuan Imam, nak tanya sikit, boleh tak? Boleh, kata Tuan Imam. Tapi waktu tu dah jauh lah daripada tanah kuburan. Bau jenazah dan tanah kubur pun dah tak berapa tercium lah, sebab jauh dah ketika hendak pulang tu, ya. Maka Helmi bertanya kepada Tuan Imam, Tuan Imam, boleh tak Tuan Imam ceritakan pada kami siapakah jenazah ini? Kata Tuan Imam, minta maaf penggali kubur, siapa nama? Kata Tuan Imam, Helmi. Minta maaf Tuan Helmi, Encik Helmi. Kata Tuan Imam, sekarang ni saya tak boleh cerita, tapi kalau nak nanti datang ke rumah saya, ya. Ini nombor saya. Maka Tuan Imam pun bagilah nombor handphonenya kepada Helmi. Okeylah, insyaAllah, kata Helmi. Terima kasih Tuan Imam. Kerana Tuan Imam, kenapa dia tak mau ceritakan ketika itu? Kerana takut menyinggung perasaan. Kebetulan pula Tuan Imam ni menumpang kereta ayah arwah itu, ya. Jadi tak boleh cerita, pendek cerita. Maka dah selesai semua kemumikan, dah balik malam tu seperti mana yang janjikan. Maka Helmi telefonlah Tuan Imam dan mereka telah bertemu janji untuk bertemu di satu tempat, bukan di rumah Tuan Imam juga dan bukan di rumah Encik Helmi, tetapi di sebuah restoran. Sebuah restoran yang restoran ni tak berapa ramai orang lah. Mereka duduk di satu sudut restoran itu. Mari Helmi dan juga Tuan Imam. Maka mulalah cerita, yang pendek cerita, ya. Kata Helmi, Tuan Imam boleh tak ceritakan apa masalah jenazah itu Tuan Imam? Kerana dari sejak kami gali kubur sampailah jenazah dikemumikan, saya rasa lain macam lah Tuan Imam. Bau yang sangat, ikut pengalaman saya ni, taklah macam ini. Saya ni dah lama menggali kubur, tapi taklah macam ni. Maka Tuan Imam pun cerita, beginilah Encik Helmi, sebenarnya kisah ini memberi banyak teladan pada kita lah, ya. Kata Tuan Imam, melambatkan cerita lagi. Dalam hati Helmi, ceritalah yang terus terang lah, topoin lah, jangan berkias-kias lagi. Tapi Tuan Imam berkias lagi. Dia kata berceramah lagi. Dia kata beginilah kehidupan kita di dunia ini. Kalau kita tidak taat pada Allah, yang kita buat maksiat, maka beginilah hukumnya, ya Allah, kata Helmi. Lambatnya Tuan Imam ni cerita yang teruslah, kata Helmi dalam hati. Akhirnya setelah lebih kurang 10 minit lah Tuan Imam seperti berkhutbah hadapan Helmi, barulah Tuan Imam cerita. Katanya sesungguhnya jenazah ini, jenazah laki-laki ini, dia ini adalah seorang pesakit yang terkena sakit AIDS. Terkejut Helmi bila sebut AIDS. Dulu jenazah ini sebenarnya telah banyak kali dinasihat oleh ayahnya, janganlah suka berpoya-poya, ya. Maknanya kalau boleh taatlah kepada Allah, sebab ayah kepada arwah ni yang orang yang taat, beribadah, rajin ke masjid. Jadi saban hari, setiap hari dia nasihat kepada anaknya ni, kebetulan Pak ini anak yang sulung, untuk supaya rajin datang ke masjid, jaga salat, ya, jaga salat, jangan tinggal salat, jangan suka berpoya-poya, ya. Tetapi tak diindahkan oleh anaknya ni, walaupun anaknya ni kira berpelajaran tinggi jugalah, ya, lepasan U jugalah, tetapi tak ikut kata ayahnya, ya. Datang ke masjid, dia kata cuma setahun 2 kali, iaitu Hari Raya Haji dan Hari Raya Puasa. Jumaat pun tak datang. Kemudian setiap malam suka keluar bertukar-tukar pasangan, ya.
Kata ayahnya, ayah arwah, kalau kau nak kahwin, kau cari seorang wanita, seorang perempuan yang baik, nikah sajalah. Tapi anaknya tak mengindahkan cakap ayahnya, suka juga bawa perempuan, ya, setiap malam bertukar-tukar pasangan. Ingatkan nak makan di restoran ke nak tengok wayang, bukan, tetapi naik kelab malam, kelab malam, ya, naik kelab malam, tukar-tukar pasangan. Masya Allah, dahsyat, ya. Selepas tu, itu tak apa lagi lah. Tiba-tiba satu masa anaknya jumpa ayahnya. Ayah, kenapa? Kata ayahnya, saya nak ke Thailand, ayah. Kenapa nak Thailand? Apa hal ni? Kata ayahnya pun jadi marah. Tak adalah ayah, kawan-kawan bawa, kawan-kawan ajak. Dia kata nak pergi melancong ke Thailand, nak makan-makan angin. Kata ayahnya, janganlah nak, susah-susah kau nak makan angin di Thailand, kan di Malaysia ni banyak cuti-cuti Malaysia. Ni saya tambahlah cerita ni, cuti-cuti Malaysia kan banyak, betul. Tapi anaknya, ya, anaknya tak mengindahkan kata-kata ayahnya. Sampailah satu hari itu, dah anaknya membeli tiket flight untuk ke Thailand. Waktu itu mau tak mau ayahnya pun terpaksalah benarkan dalam keadaan hati yang mendongkol, kerana ibunya ataupun isteri kepada ayahnya ni dah meninggal dunia. Ibu kepada arwah ni telah meninggal dunia pun, tinggal ayahlah yang menjaga. Mereka ni ada adik, 3 orang adik-beradik, yang 2 orang perempuan, satu-satunya anaknya laki-laki inilah. Tapi degil, tak ikut kata, tak ikut nasihat, ya, tak ikut, tak makan saman lah kata orang. Sedang bukan saman kenderaan lah maksudnya. Maknanya nasihat-nasihat daripada ayah tak diindahkan. Maka ke Thailand, sampai di Thailand ayahnya pun sedih lah, ya. Lebih kurang sebulan di Thailand. Entahlah macam mana anaknya dapat duit banyak. Ini pun ayahnya bingung. Bila dia siasat, rupanya anaknya ni terjebak dalam satu, apa ni, nak kira kerja pun bukan juga, tapi kita kerjalah, dikatakan terjebak dalam satu gigolo, iaitu melayan wanita-wanita, melayan wanita-wanita yang berpangkat datin-datin ni. Itu rupa-rupanya yang membawa anaknya ke Thailand itu adalah datin. Dikata kawan tapi datin. Balik daripada Thailand sebulan kemudian, disitulah ayah nampak perubahan pada anaknya, dah mula sakit-sakit, ya, batuk-batuk, ya, peringkat awal, makan pun tak selera, ya, badan pun dah mula susut. Jadi kata ayahnya, nak, marilah nak kita ke hospital, nak, berubatlah. Kalau sakit tu jangan biarkan, nanti mungkin melarat. Anaknya tak mau, tapi oleh kerana satu hari anaknya dah nampak, ayahnya tengok anaknya dah teruk sangat dah, hingga bangun pun dah tak larat, maka terpaksalah ayahnya bawa ke hospital. Sampai di hospital, diperiksa oleh doktor, ditahan di ward. Rupanya anaknya ini dah dijangkiti penyakit AIDS. Penyakit AIDS, ya, penyakit yang sangat berbahaya pada waktu itu. Penyakit AIDS. Untunglah ayahnya ni tak terjangkit, ya, tak terjangkit. Tapi anaknya dah disahkan positif penyakit AIDS. Bermula di situlah anaknya ditelantar di hospital dalam keadaan dijaga di satu tempat yang khusus untuk pesakit AIDS, dan dalam keadaan dikawal oleh para doktor. Tapi, ya, Allah telah menjemputnya lebih awal. Berapa hari kemudian anaknya telah meninggal dunia. Jadi begitulah kata Tuan Imam kepada Cik Elmi. Oh, barulah Cik Elmi ganggu kepala. Oh, jadi kata Ustaz tu mengakhiri cerita beginilah. Kalau pertama kita tak ingat Tuhan, ya, kita tak pernah salat, tak belajar agama, kemudian kita tak ikut cakap orang tua, akibatnya beginilah, ya, kesudahannya beginilah, kata Tuan Imam. Barulah Encik Ilmi faham, inilah sebabnya dari awal dia menggali kubur kepada jenazah ini sudah ada tanda-tanda, ya, yang akan bakal datang untuk mengisi tanah kuburan itu orang yang mati tidak bagus, ya, mati tidak bagus.
dalam keadaan bermaksiat kepada Allah hingga Allah azab dia dengan penyakit yang sangat berbahaya, ya, yaitu penyakit AIDS yang tidak ada ubatnya, yang para doktor belum temui ubatnya lagi. Masya Allah. Inilah pengakhiran cerita daripada Encik Hilmi kepada saya beberapa hari lepas. Cuma Encik Hilmi tak mau ceritakan di manakah tanah perkuburan itu, di negeri manakah orang itu, daerah manakah orang itu, untuk menjaga orang ini supaya keluarganya tak malu. Jadi saya pun ikut cakapnya. Saya tahu tapi saya tak mau ceritalah, supaya untuk menjaga aib keluarga jenazah, ya. Jadi cukup setakat itu para penonton sekalian. Moga-moga cerita ini dapat memberi manfaat, bukan saya pada anda semua, pada saya sendiri, dan kita dapat iktibar, ya, tentang kisah ini. Sekiranya anda ada kisah-kisah pengalaman seram yang ingin dikongsikan, kongsikanlah kepada saya dengan menghantar ke email saya ahmadbenar88@gmail.com, ya. Semoga bertemu lagi di cerita akan datang. Assalamualaikum.